<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim muslimat para pendengar rancangan al Al-Quran ini milik Allah sekalian. Bagi kalian memiliki tafsir bin Kasir turun buka pada jilid yang ke-7 muka surat 278 dan seterusnya. Baik ke-19 iaitu firman Allah Subhanahu taala, a'udzu billahi Shaitanir rajim. Waqsid fi mashyika waqdu min sautik inna Ankaral al-aswati la sautul hamir. Dan bersedahnalah kamu dalam berjalan, lunakkanlah suaramu, sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai. Jadi kita dapat lihat bagaimana seseorang janganlah berbicara dengan suara yang keras, berteriak-teriak. Sebaliknya hendaklah dia berbicara sesuai dengan keperluan. Ada waktu kalau Nabi SAW berkutuah Jumaat, maka ini waktu untuk memanggil, menyeru, menyebut, menyampaikannya dengan penuh semangat. Seperti dalam hadis mengatakan seolah Nabi ini merupakan munzir jais, merupakan jenderal tentera. Memanglah tempat semikian melakukan pelakuan atau penyampaian yang tegas, mengelakkan orang mengantuk dan mesej yang ditujukan pada Jumaat itu penting didengari seminggu sekali. Jadi kesimpulan dapat kita lihat bila mengeraskan suara melebihi keperluan ini, ini digambarkan oleh Quran sebagai satu benda yang mengganggu jadi bersesuaianlah lah dengan sebelum itu suruhan untuk bersifat tawadu bersopan santun merendahkan diri jadi mengeraskan suara berlebihan ini diserupakan seperti lolongan ataupun jeritan ataupun apa kita panggil bunyi keldai kerana biasanya keldai ini memang dibawa dalam perumpamaan dalam konteks celaan nak menceritakan tentang sifat sarkastik sebagai contohnya jadi ayat ini mengandungi perintah yang menggambarkan bagaimana buruknya perlakuan meninggikan suara berteriak-teriak melolong jadi kerana Mengandungi pelajaran, membawa adab, mengajar sopan santun daripada Allah SWT supaya tidak berteriak di muka orang lain ni yang didorong oleh sifat merendahkan atau merimihkan orang. Pokok pangkalnya kerana sifat takabur dalam diri lah. Nanti saya akan bawakan tuan-tuan pada ayat berikutnya menceritakan tentang Al-Urwatul Wuthqa. Bagaimana yang dimaksudkan kisah seorang sahabat Nabi yang bermimpi dia berpegang kepada Al-Urwatul Wuthqa. Dan sahabat ni seorang yang kaya. Memiliki sifat tawadu. Walaupun dia ada ramai pekerja, ramai hamba. Tapi kelihatan dia mengangkat keperluannya pergi ke pasar sendiri nanti saya akan ceritakan perkara ini ini adalah keserasian daripada pesan yang subur dalam diri menyebabkan seorang itu secara automatiknya akan mengelakkan sifat-sifat yang disebutkan di sini jadi kesimpulannya yang dapat kita lihat dalam wasiat Luqman ni adalah menghimpunkan perkara-perkara yang merupakan keutamaan dalam tadayun dalam beragama ni dan dia merangkumi tuntutan untuk akhirat dan akhlak mulia di dunia jadi wasiat yang dikemukakan Al-Quran di atas lisan Luqman untuk putera ini untuk kita semua disampaikan kepada anak-anak kita, golongan kita didik. Iaitu macam kopi sembilan perkara atau sembilan perintah ini. Tiga larangan dan tujuh ilah. Sebab alasannya. Jadi sembilan perkara itu sembilan perintah yang ditekankan oleh Quran dalam episod ini, dalam bahagian ini. Yang pertama, birul walidain. Kewajipan buat baik kepada ibu bapa. Kemudian bersyukur kepada Allah SWT. Anishkurli wali walidaika. Dan bersyukur kepada berterima kasih kepada kedua ibu bapa. Seterusnya, wasahib huma fid dunya Bergaul dengan mereka dengan cara yang baik. Dengan cara yang sepatut kemudian tabi asabila man anaba ilai ikutlah jalan mereka yang salih para salih ini kena baca kisah mereka dan ikuti cara mereka kerana ini disuruh oleh al-Quran di atas sisan Luqman yang diperakui oleh Allah Subhanahu taala dan kemudian mendirikan solat iqamatus salah kemudian amarul maruf wanahayu anil munkar kemudian berjalan dengan cara yang betul waqsid fi mashika waqbud min sautik ini 9 perkara yang dibawakan dalam perintah Allah Taala musi pesan Luqman buat si anak kemudian tiga larangan tu pula yang pertama Allah larangan syirik. La tu syirik billah. Kemudian, hendaklah kita, wala tu sa'ir khadda kalinas. Jangan membuat muka kepada orang. Apa membuat muka ni? Memalingkan muka, tidak melayani orang, menganggap manusia itu hina, lemah dan sebagainya. Kemudian larangan, berjalan dengan sifat angkuh. Waqsid fi masyika waqdub nya sautik. Ina angkara al-aswati la sautul hamir. Jadi, ini yang antara dapat kita lihat tiga larangan yang disebut oleh Quran terhadap anak atau siapa saja yang kita didik, pendekatan yang ternampak daripada penekanan di bawah Al-Quran ni pada awal lagi yang telah kita bincangkan beberapa kali sebelum ni tentang manhaj syajari tasjir hadil afkar kita dapat lihat bagaimana pokoknya asasnya lah akidah ajarlah mereka untuk dapat kejayaan ke ilmu vocational ke technical ke apa yang kita panggil pada hari ini yang STEM ke ataupun TVET ke tapi terasnya mestilah akidah kemudian kita dapat lihat tujuh ilah ataupun sebab di sinilah penting untuk seseorang pendidik tak kira lah bapa ke ibu ke guru ke sekali kita menyebut satu perkara itu jelaskanlah sebab dia ini ilah ataupun asbab perkara yang kita suruh ataupun kita larang tu apa implikasinya jadi pendekatan quran ni semua benda yang disebut tu ada puraiannya contohnya dalam ayat berkaitan Allah menyatakan wamayashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah Hamid syukur itu adalah untuk diri kamu kufur itu akan menyebabkan kesalahan ataupun musibahnya berlaku pada kamu kerana Allah itu maha kaya lagi maha terpuji Allah tak perlukan kepada kamu maka kita mengingatkan anak didik ini kepentingan dengan sikap syukur itu kembali kebaikannya untuk kamu. seandainya kamu kufur, kufuran itu akan menimpa kamu semula. Kemudian kita lihat yang kedua. Walang Allah menjelaskan, Inna syirka la azim. Sungguhnya syirik itu merupakan satu kezaliman yang besar. antara telah tamsilan yang saya bawakan daripada pandangan Syekhuna Dr. Ratid berkaitan dengan manusia yang tidak ikut petunjuk ni yang sengaja mendedahkan dirinya kepada bahaya bagaimana masuk ke jalan yang tak sepatutnya padahal jalan yang membawa kepada kebenaran itu telah menerang signboardnya. Saya bawakan contoh ni untuk tuan-tuan faham ketika kita bincangkan ayat tersebut. Kemudian Allah menjelaskan lagi, "Tsumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Kemudian ilayya al-masir, tiap perkara yang aku suruh itu, perintah itu, if'al aw la taf'al itu, buat dan jangan buat itu kerana memberitahu kepadamu. Jangan kamu besok bila mati, kamu bagi alasan lain pula kerana kamu akan bertemu dengan aku dan aku akan beritahu pada kamu. Sebab itu aku suruh kamu lakukan perkara ini, jangan buat yang ni. Maka ada ilah ataupun sebab kepada satu perintah ataupun larangan yang dikenakan itu. Kemudian Allah mengatakan lagi, Inna Allah khabir. Bahawa Allah maha halus dan maha mengetahui segala-galanya. Ini adalah satu asas, satu polisi yang penting yang menyebabkan begitu sekali salafus salih daripada zaman dahulu kala membaca ayat seperti ini, mereka lantas beriman dengannya. Kerana Allah maha menghalusi segala perkara itu. Di manakah seseorang itu nak menyelamatkan dirinya ya? Kalau perkara yang kecil pun akan dihitung oleh Allah SWT. Inna Allah khabir. Maka sahabat seperti Abu Darda pernah berkata bahawa takutilah kamu perkara yang kamu bawa pulang kepada Allah itu yang halalnya akan dihisap yang haramnya akan diazab satu orang sahabat bernama Jundub yang mengatakan semikian maka kita dapat lihat kemudian yang kelima Ella sebab yang dikemukakan dalam pesan ini inna dhalika min azmil umur sungguhnya tanggungjawab menjalankan perintah beragama ni salatnya kemudian amat runahi mungkarnya semua menagih daripada kita satu kesanggupan bahawa kita akan melalui kesusahan tapi semua ini merupakan kewajipan azam yang telah kita belajar ini sama perkataan hazm bahawa ini merupakan satu kewajipan satu benda yang mesti ditempuh dalam membawa kebaikan ini kamu akan ada rintangan tapi kamu kena menghadapinya kerana itulah ujian sesuai dengan surat al kabut yang lalu di mana manusia ini pasti akan diuji dan ujian itu datang dalam perkataan fitnah sebagai contohnya walakad fatan min qablikum falaya'alaman allahu sadaku walaya'alaman al-kazibin maka perkataan ujian itu datang dalam bentuk fitnah kemudian kita dapat lihat juga Allah menjelaskan inna allaha la yuhibukula mukhtalim fakhur kenapa Allah melarang sifat takabur itu kerana Allah tidak suka perangai semikian telah saya uraikan pada kuliah lalu bagaimana perkataan mukhtal datang perkataan khayal kemudian begitu juga perkataan fakhur berhimpunnya kedua kalimah ini bagi menunjukkan kebencian Allah kepada pelaku yang memiliki sifat semikian kemudian larangan untuk meninggikan suara kenapa? kerana meninggikan suara itu ibarat suara keldai inna angkaral aswatilah sautul hamir dan saya telah bawa kepada tuan-tuan rujukan para ulama terhadap sautul hamir ini awaluhu zafir wa akhiruhu syahid ini seperti pernafasan yang dialami oleh ahli neraka sebab itulah Allah membenci keadaan semikian suara yang seperti ini walaupun mungkin ada suara-suara lain yang juga buruk tetapi saya bawakan kepada tuan-tuan kata Abu Lais sautul himar kana huwa al-ma'ruf in al-arabi wa sa'ir nas bil qubhi wa in kana kad yakunu ma siwahu huwa minhu fi ba'dil al hayawan wa inna ma al mathal bima huwa ma'ruf inna al nas bil qubhi li anna zafir wa akhiruhu shahik ka sawti ahli an nar yatawahashu man yasma'uhu dan تنفر منه كل التنافر jadi maknanya kata Bulayz Samarkandi pakar tafsir dari bumi Uzbekistan ini dari Samarkandi ni beliau berkata bahawa Allah membawa suara himar ni kerana yang makruf di kalangan manusia itulah suara yang mereka dengar orang Arab ke bukan Arab ke bahkan kita yang duduk kat tanah Melayu yang tak ada himar dekat tempat kita tak ada keldai ini pun kita tahu macam mana bunyinya dapat bayangkan begitu buruk bunyinya mungkin di kalangan makhluk yang Allah jadikan ada lagi suara yang lebih buruk pada suara himar tapi Allah mengambil pendekatan satu benda yang makruf la dan nas apa yang manusia tahu macam saya bagi contoh kepada tuan-tuan mungkin ada haiwan yang laju seperti cita berapa ratus kilometer sejam lebih lagi tapi dari sudut ukuran manusia yang biasa digunakan iaitu kuasa kuda walaupun kuda ni tidaklah selaju cita itu tapi itulah satu yang makruf di kalangan manusia dalam pengetahuan mereka maka itu yang disentuh dan disebut oleh Al-Quran jadi apa yang dianjurkan kepada kita dan kita telah faham bagaimana walaupun binatang ni suaranya tidak digemari suaranya dibayang sebagai suara yang sangat kubur kabih tapi tidaklah makna kita larang untuk menaikinya walaupun ada orang Arab yang merasakan begitu hina yang menaiki binatang mereka sanggup berjalan jauh sekalipun tak mengapa saya jangan naik himar tapi Rasulullah SAW telah menunjukkan satu contoh yang terbaik untuk kita ikuti iaitu baginda sendiri menaikinya bahkan dalam melaksanakan ibadah pun Nabi SAW ada kala menaikinya menunjukkan kepada kita bahawa ini merupakan sifat tawaduk tazalul baginda SAW bukanlah binatang itu suaranya semikian maka semua yang ada padanya tidak boleh kita manfaatkan bukan begitu nampaknya dan saya juga telah jelaskan kepada tuan, -tuan bagaimana suara himar ini menandakan adanya syaitan begitu juga nubahul kalb salakan anjing iza sami'tum nahikal hamir fa ta'awadhu billahi minasyaitan fa innaha syaitana apabila kamu mendengar bunyi himar dalam hadis lain mengatakan bunyi anjing maka hendaklah kamu bertawus kepada Allah SWT kerana dia melihat syaitan juga ada hadis yang menarik untuk mengatakan tuan-tuan berkaitan perkara ini iaitu tahu tak tuan-tuan Nabi SAW telah pun dalam hadis mengatakan yaqta'u salata almar'atu himaru wal kalb memberhentikan solat atau mengurangkan solat bila ada orang perempuan ada himar dan ada anjing. Apa maksud hadis ini tuan-tuan? Menariklah untuk saya bawa kepada tuan-tuan berkaitan dengan kisah himar ini. Walaupun dalam konteks yang disebut larangan untuk bersuara lantang, menjerit atau meninggikan suara, nyaringkan suara sampai ke peringkat menyakiti orang yang mendengar, itu semua berasaskan atau pokoknya kerana sifat takabur yang di dalam diri manusia itu kita kena menjerit padanya untuk menyampaikan maklumat padahal perkara yang kita nak sampaikan itu simple saja. Jadi diajar kepada kita bagaimana bercakap dengan suara yang lunak kerana ia menandakan iman ia merupakan ibadah kepada Allah SWT nanti saya jelaskan kepada tuan-tuan sebenarnya yang dimaksudkan dengan yaqta'u as-salata salat itu menjadi tidak sempurna sebenarnya bukan seorang yang sedang sembahyang lalu orang perempuan ataupun atau ataupun anjing dia kena yaqta'u bermakna yatawaqqafu min as lah bukan maknanya kat situ kalau lalu perempuan ke ataupun imar ke ataupun anjing ke ketika kita sedang salat di bahagian hadapan maka kena berhenti sembahyang bukan begitu maksudnya yang dimaksudkan sini iaitu yaqta'u kamalah iaitu mengurangkan pahalanya. Kenapa perkara ini disebut mengurangkan pahala ya? Insya-Allah saya akan jelaskan dengan kuliah akan datang. Wallahu alam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.